kalau ada jeans yang seluar dia besar, adakah benda tu yang menampakkan aurat? Nama saya Nishra Alia binti Dahlizi, 21 tahun dan berasal daripada negeri Kelantan. Nama saya Nur Airina Ilyam, 21 tahun, asal Selangor. Daripada kos Diploma Teknologi Maklumat and Komunikasi. Nama saya Muhammad Razik bin Razman, umur 20 tahun, asal Selangor, Kelang. Kos Engineering Electric. Nama saya Syah Hakimi bin Syah Amran, 20 tahun, mengambil kos Diploma Engineering Communication, asal Marang. Saya sangatlah setuju. Half-half. Tak setuju. Setuju. Dia tak merusakkan. Dia lagi menjimatkan masa saya. Sikitlah. Kos kita orang pun banyak pakai baju kurung dengan kod apa semua tu kan. Lecehkan lah. Nak kena beli lagi. Tengah masa tu rasa leceh juga. Tengah masa tu okey je. Adalah juga sebab bagi saya, bila awak pergi kelas tu, just nak fikir pasal assignment. Tu pun dah mendisiplinkan kita. Betul. Disiplin atas diri sendiri, bukan atas tersap. Belum disiplinkan pelajar. Bila adanya dress code ni, kita dapat tahu yang pelajar tu dapat mendengar arahan. Contohnya, hari Selasa pakai baju tu. So, dia akan pakai baju tu. Taklah. Kalau ada jeans yang seluar dia besar, adakah benda tu yang menampakkan aurat? Adakah mendedahkan aurat? Padahal dia pakai jeans tapi seluar tu dia oversize. Tak sangat sebab kat sini pun usually memang tak boleh nak pakai jeans and t-shirt. Kuno tu tak, cuma bukan dalam kampus lah. Tak, kita negara Malaysia, negara Islam lah. So kita kena ikut peraturan Malaysia. Kuno, banyak pelajar lebih suka pakai pakaian yang fashion. Ha, boleh fashion.